Selamat datang ke program Follow Biasas. DARVI adalah singkatan bagi dadah rokok. Vape inhalan HIV atau AIDS. Apa itu dadah? Dadah merujuk kepada bahan kimia yang digunakan untuk mengubah suai proses fisiologi atau psikologi dalam badan manusia. Ia sering disalahgunakan untuk tujuan keseronokan atau ketagihan. Jenis-jenis dadah. Pertama, stimulan, iaitu dadah yang meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat, meningkatkan kesedaran, tenaga, dan perhatian. Kedua, depresan, iaitu mengurangkan aktiviti sistem saraf pusat, menyebabkan kesan seperti ketenangan, mengantuk, dan pengurangan koordinasi. Ketiga adalah opioid, yaitu kelas dadah yang berasal dari opium atau disintesis untuk menyerupai kesan opium, yang digunakan secara sah sebagai ubat penahan sakit, tetapi sering disalahgunakan. Keempat ialah halusinogen. Halusinogen mengubah persepsi, pemikiran, dan perasaan seseorang, sering menyebabkan halusinasi. Dan yang kelima ialah cannabinoids, dadah yang berasal dari tanaman Cannabis sativa. Kesan penggunaan dadah adalah ketagihan fizikal dan mental, kerosakan organ seperti otak, hati, dan jantung, risiko penyakit berjangkit seperti HIV/AIDS melalui penggunaan jarum suntikan, dan kesan terhadap kehamilan dan bayi. Cara mengatasi dadah melalui pendidikan awal, yaitu pendidikan awal tentang bahaya dadah. Undang-undang, penguatkuasaan undang-undang yang ketat, dan program pemulihan dan sokongan komuniti untuk penagih dadah. Definisi alkohol ialah minuman yang mengandungi etanol yang dihasilkan daripada penapaian bijirin, buah-buahan, atau gula. Kesan penggunaan alkohol untuk jangka pendek adalah penurunan koordinasi, pertuturan tidak jelas, manakala kesan jangka panjang adalah kerosakan hati, ketagihan, risiko kanser. Langkah pencegahan alkohol adalah kawalan penjualan dan pengiklanan, serta program pendidikan dan kesedaran di sekolah. Definisi rokok ialah produk tembakau yang dibakar dan dihirup asapnya. Bahan kimia utama yang terdapat dalam rokok ialah nikotin, tar, dan karbon monoksida. Kesan kesihatan merokok ialah kanser paru-paru, penyakit jantung, dan stroke, serta kesukaran bernafas dan penyakit pernafasan. Langkah pencegahan adalah kawasan larangan merokok dan kempen kesedaran bahaya merokok. Definisi vape ialah alat elektronik yang mengandungi cecair berperisa yang dipanaskan dan dihirup pengguna. Kandungan vape ialah nikotin, propilena glikol, logam berat, dan perisa kimia. Kesan kesihatan vape adalah kerengsaan, saluran pernafasan, dan ketagihan nikotin, serta kerosakan paru-paru. Manakala, langkah pencegahan vape pula ialah pendidikan tentang bahaya penggunaan vape dan larangan penjualan kepada bawah umur. Apa itu inhalan? Inhalan ialah bahan-bahan kimia yang menguap pada suhu kamar
dan menghasilkan uap atau gas yang dapat dihirup. Bahan-bahan ini biasanya digunakan untuk tujuan yang tidak sesuai dengan peruntukannya, seperti untuk memperoleh efek psikoaktif atau high. Inhalan mengandung berbagai zat yang berbahaya bagi tubuh dan dapat menyebabkan kerusakan fisik serta mental. Kategori inhalan, yaitu pelarut volatil. Contoh, semburan cat, cecair pemetik api, dan petrol. Aerosol, contoh, butana dan propana, dari tin semburan. Gas, contoh, semburan pembersih komputer. Nitrit digunakan dengan menghirup terus dari botol atau kain yang telah dititiskan cecair nitrat. Cara penggunaan inhalan ialah sniffing, menghirup secara langsung uap dari bekas atau permukaan produk. Huffing, menghirup dari kain atau bahan lain yang telah dibasahkan dengan zat inhalan. Bagging, menghirup uap dari bag plastik yang telah diisi dengan zat inhalan. Kesan-kesan inhalan, kesan jangka pendek, yaitu euforia atau perasaan high, pening kepala, dan kehilangan keseimbangan. Gangguan penglihatan dan percakapan tidak jelas. Ketidakstabilan emosi, hilang ingatan jangka pendek. Manakala kesan jangka panjang, kerusakan saraf, terutamanya otak dan saraf tunjang. Masalah pernafasan kronik, kerusakan organ seperti hati, buah pinggang, dan sumsum tulang. Masalah mental seperti depresi dan kecelaruan tingkah laku, ketagihan dan kebergantungan. Cara pencegahan inhalan adalah pengawasan dan penguatkuasaan, mengawal penjualan dan akses kepada produk yang mengandungi bahan inhalan. Kawalan ibu bapa, memantau pergerakan dan aktiviti anak-anak, serta mengajar tentang bahaya inhalan. Selain itu, melalui pendidikan dan kesedaran, menyediakan maklumat mengenai bahaya penggunaan inhalan melalui program sekolah dan komuniti. Apa itu HIV? Human Immunodeficiency Virus atau HIV ialah virus yang menyerang sistem kekebalan tubuh, khususnya sel-sel CD4, sejenis sel darah putih yang penting dalam melawan jangkitan. Virus ini melemahkan kemampuan tubuh untuk melawan penyakit dan jangkitan lain. Tanpa perubatan, HIV dapat berkembang menjadi AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Cara penyebaran HIV, hubungan seksual. Melalui hubungan seksual tanpa kondom dengan seseorang yang mempunyai HIV. Transfusi darah melalui darah yang tercemar dengan HIV. Penggunaan jarum suntik, perkongsian jarum yang tercemar, melalui kehamilan, proses kelahiran, atau penyusuan susu ibu. Apa itu AIDS? AIDS, sindrom kurang daya tahan melawan penyakit, adalah tahap akhir jangkitan HIV. Apabila seseorang dengan HIV tidak mendapat perawatan yang mencukupi, sistem imun menjadi sangat lemah dan mudah terdedah kepada jangkitan oportunistik dan kanser tertentu. Diagnosis AIDS ditentukan apabila jumlah sel CD4 turun di bawah 200 sel per mikroliter darah, atau apabila pesakit mengalami jangkitan oportunistik tertentu. Kesan-kesan AIDS, kesan fisikal, yaitu melemahkan sistem imun, meningkatkan risiko jangkitan dan penyakit kronik, mengganggu fungsi organ tubuh. Kesan emosi, yaitu stres dan kemurungan,
rasa takut dan cemas mengenai masa depan, stigma sosial dan diskriminasi. Kesan sosial ialah pengasingan dari masyarakat, masalah pekerjaan dan keuangan, cabaran dalam hubungan sosial dan keluarga. Rawatan HIV atau AIDS ialah terapi antiretroviral ART, ubat-ubatan yang digunakan untuk mengawal virus, meningkatkan fungsi sistem imun, dan mencegah perkembangan penyakit. Rawatan jangkitan oportunistik, merawat jangkitan dan komplikasi lain yang muncul akibat lemahnya sistem imun. Pencegahan HIV atau AIDS melalui pemeriksaan rutin, yaitu melakukan ujian HIV secara berkala, terutamanya bagi yang berisiko tinggi. Pendidikan dan kesedaran, yaitu menyebarkan maklumat yang betul tentang HIV dan AIDS. Selain itu, penggunaan jarum suntik yang selamat, yaitu tidak berkongsi jarum suntik. Profilaksis prapajanan PrEP, yaitu mengambil ubat antiretroviral bagi orang yang berisiko tinggi untuk mencegah jangkitan. Buat pilihan bijak. Jauhi dada, rokok, vape, inhalan, HIV atau AIDS.